首相安华今天在国会批评吉打大臣沙努西宣称槟城归属吉打的言论不负责任，他将会交由总检察署决定是否对付沙努西。安华在回答行动党把眼国会议员林冠英的提问时透露，警方已经接到多份相关报道，更有人援引煽动法令报警。Jadi saya setuju dengan pandangan bagan. Hal ini mesti dihentikan dan saya harap dengan kenyataan ini dan dengan siasatan polis diraja dan yang telah diserahkan kepada peguam negara, hal ini mesti dihentikan kerana ini melanggar prinsip perlembagaan yang diperkenankan oleh Raja-Raja Melayu.今天早上，多名在野党议员试图阻止林冠英提出关于沙努西的疑问，他们认为林冠英含有恶意揣测。不过议长佐哈里认为林冠英的质询不是恶意揣测，进而允许林冠英继续提问。Yang semua ini ahli parlimen dari Pulau Pinang ini jangan jadi pengkhianat kepada negeri sendiri. Apa pula? Terima kasih, Tuan Ketua.Ucap apa dia? Main dengan saya. Terima kasih, Anda Ketua.